inspirational about Stephen Hawking. I'm more the work and of the theory of the thing I told you. And we'll be using the sun. Still do that. Yes, there. I'm just going to call him. They were much more than one. I'm going to ask you, I know it's not the deal. All those things that I did. Smart control of home appliance. Masih yang kena lagi. Masih sih nak jauh kena dia boleh sih. Aina mungkin sih science ki kena normal sih pakai anda. Anak anak mungkin kena ingat buat punya. Yang mana sih dah gas sih lipat. Kalau dia automatically signal birak. Oh, gak kong, mana tau apa. Atau mungkin pos tu sih dah nanti tu sih dah jauh orang. Mungkin mungkin nak bagi. Mungkin sih aini ni office sih dah leh ramai. Suppose all the time. Aina barum semua orang thora ka, mai barum itu orang kata ngah lagi mutlak. Naya orang office tu aja cuma ngah mutlak. Ado tu, even aina kawal mai kalau kerja, aigi phone lagi, aigi yumi orang kata aina high ber, link up tu orang mutlak payah. Anu yang